Alhamdulillah, saya berada di kebun saudara Akum sekarang ni di Patalung. Dan saya pun nak balik dah. Kemudian kami jalan-jalan, kami carilah sepokok supaya kita boleh potong tandan ni dan bawa balik. Jadi saya beritahu kepada Datuk Akum, tak payahlah, kalau tak ada tak apa. Tapi dia kata dia nak cari juga, nak potong untuk saya bawa balik. Jadi ha, ni tuan-tuan, ini kaedah ni kita kena buat tuan-tuan. Yang kaedah ini? Ini ialah buluh yang menyokong supaya pokok ni tidak tumbang. Okey, sebelum kita potong ni, saya nak tunjuk kepada tuan-tuan. Pokok ni dia mula potong ni bila? Ha, nampak? Ha, jadi kita di petani-petani kita ni kalau boleh kena ada ni sokongan buluh ni. Jadi ini ni. Yang ni ni kita potong dia punya potong korek arah ni. Potong dia punya jantung tu. Pada 19 bulan 3. Ni dah 3 bulan, hampir 3 bulan. Jadi buah ni boleh dipotong dah. Jadi ini untuk saya bawa balik lah. Yang kebe di tarik tewa tak dai bang. Tapi dia kata, saya beritahu kat dia, saya tengok ni tok apa tua. Tapi dia kata dia nak bagi juga buah ni dekat saya. Jadi beliau nak potong sekarang. Okey, potong. Oh, Alhamdulillah. Ni isteri beliau ni. Ni, isteri beliau ni. Itu dia. Okey. Assalamualaikum. Makan. Durian, bang. No, durian cantik tu. Ha, okey. Ni durian Panarai ni. Pan montong dang pre. Oh, semua ni dia tanam durian montong. Montong semua, montong. Okey.